Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, we are from G10. The topic we want to present is globalization. Okay, globalization, managing global and local. Okay, first of all, introduction of globalization. Okay, definition of globalization in organization behavior. Globalization is a tendency of business, technology or philosophies to spread throughout the world or the process of making this happen. The new economy being to small business managers is the use of new business approach and the strong will for organizational change and adaptation to global market demand. Okay, the global economy is referred to as a globality as a totally interconnected marketplace by time zone or national boundary. Okay, globalization affects an organization behavior like stimulation hyper competitive pricing for a product, for a service, operation and communication around the globe and adapting to people who are from different nationalities and countries. The successful organization in a global economy should have a knowledge of psychology, sociology, and communication and management in organization behavior. Okay, that's all for me. So we go to next slide. Process globalization. The globalization occurs because of the advance in technology and communication that allow people to keep interacting without borders. For examples, in business organizations, all companies use technology of social media instead of writing letters to communicate. Baiklah, kita lihat dari segi negara kita, di mana negara kita telah isytiharkan PKP, iaitu Perintah Perkawalan Pergerakan, di mana rakyat Malaysia terpaksa lockdown diri mereka, kurung mereka di dalam rumah dan bekerja dari rumah saja. Yang ini telah menyebabkan satu organisasi itu tidak dapat untuk berhubung antara sesama mereka. Jadi dengan kita lihat dengan kemajuan teknologi yang sedia ada, dengan hasil kepintaran yang manusia telah berjaya menghubungkan orang walaupun mereka saling berjauhan antara satu sama lain. Macam contohnya lah, saya ambil Google Meeting, Zoom. Jadi dengan ada teknologi ni, maka organisasi itu dapat berinteraksi antara satu sama lain walaupun mereka saling berjauhan. Globalization has reformed for some organizations to be more creative in serving customers. We can take an example such as Malaysia Airlines that provide online booking tickets and services and offer low-cost fares to their loyal customers. Some organizations may will bring in top talent from anywhere in the world. As we can see, the globalization is an idea that we no longer need to operate in the world where the boundaries of any kind exist. Spread of market-based system that encourages seeking supply that meets demand. It based on the concept practiced in one country. Okay, kita ambil contoh daripada negara China, di mana negara China mempunyai problem iaitu rampant piracy, iaitu mereka tak ada sebarang penghad dalam peniruan copyright ataupun intelijen, yang di mana dengan syarikat macam contoh Microsoft, mereka telah mencipta copyright mereka, tetapi mereka telah ditiru oleh China. China menghasilkan software yang sama kualiti dan kuantiti lebih banyak daripada penghasilan Microsoft. Jadi Microsoft terpaksa menyesuaikan diri mereka dekat China. Mereka terpaksa cipta satu produk
yang khas untuk di China saja. Jadi sebab mana dia berlaku? Sebab market base di sesuatu tempat tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Nur Aliyah binti Muhammad Rahis. Dormitory I19103768. Okay, I'm going to present about the impact of globalization towards OB, which is I'm going to present about the advantage of globalization. Okay, the first point is market expansion. What is the meaning about market expansion? Okay, globalization opens up new opportunities for business to expand their service or goods to a much larger market, which mean more potential sales and greater profits they can make if they go global, means which is ke luar negara, mereka lebih besarkan lagi mereka punya market syarikat. Okay, depends on the organisation. It can open up other opportunities in terms of distribution, logistic, marketing and management. Sebagai contoh adalah syarikat Nestle. Syarikat Nestle telah membuka company dia sehingga ke luar negara. Dan ianya juga membuka peluang kepada pekerja-pekerja global untuk bekerja di kilang-kilang mereka. Mereka mempunyai 400 lebih buah kilang di luar negara dan akan ada pekerja-pekerja global daripada luar negara yang akan run mereka punya kilang di luar sana. So di situ kita nampak ianya juga membuka peluang pekerjaan kepada orang-orang luar, bukan saja orang di dalam negara mereka. Okay. Point number 2 is free flow of labor. Globalization has enabled free flow of labor and workers increasingly chase job opportunities across national borders. Okay, globalization juga memberikan kebaikan, which is pekerja-pekerja bukan sahaja boleh bekerja di dalam negara, mereka juga mempunyai peluang pekerjaan di luar negara. Okay, di situ mungkin mereka memilih untuk bekerja di luar negara kerana kepakaran mereka, mungkin kerana nilai mata wang di negara yang menawarkan pekerjaan tersebut mempunyai nilai mata wang yang tinggi berbanding di negara sendiri. Okay, sebagai contoh, kita boleh lihat kebanyakan pekerja-pekerja daripada Bangladesh, Indonesia, yang negara yang mempunyai nilai mata wang yang rendah, mereka akan mencari pekerjaan di Malaysia, which is nilai mata wang kita lebih tinggi pada mereka. So kat situ mereka dapat kelebihan lah, dengan bila dapat gaji mereka akan mendapat pulangan yang besar berbanding jika mereka bekerja di negara sendiri. Okay, point number 3 is changes in operational environment. Changes in the operational environment not only require focus on new product or services development, but also on the skill and competency sets, attitudes, values, and cultures of people. Such changes are primarily attributable to the shift in the expectation of customers and the behaviour of competitors. Maksud kat sini adalah perubahan operasi bukan sahaja kepada development of product or services of the company, tapi juga company juga mestilah mengubah atau membentuk skill-skill pekerja, attitude pekerja supaya mencapai expectation daripada customer, kerana pekerja-pekerja ni jugalah yang membawa nama organisasi tersebut, which is mereka bertingkah laku dengan baik ataupun tidak, mereka mempunyai skill yang bagus ataupun tidak. So dekat situ competitors juga mengambil kisah tentang perkara-perkara tersebut. Point number 4 is new ideas due to cultural diversity. Managing an international workforce includes team working across different locations, people traveling and moving countries for work, having range of different work ethics and practices, and even religious differences. All of these can be challenges, but overwhelming a positive thing in the workplace, as it brings together different ideas and insight and perspective. Okay, globalization.
bila sesebuah company mempunyai pekerja-pekerja global dan pekerja tempatan, bermacam-macam jenis pekerja kita akan lihat dari segi tingkah laku mereka, dari segi agama mereka yang berbeza, dari segi cara kerja macam mana. Okey, dekat situ memang kita nampak ianya mempunyai challenges yang besar untuk manage pekerja-pekerja yang berbeza-beza cara hidup ni. So kat situ memang akan ada challenges, dan kat situ juga memberikan kebaikan kerana bermacam-macam jenis idea yang akan disalurkan kepada organisasi tersebut, kerana mereka mempunyai berbeza pandangan, perspektif kehidupan, perspektif cara kerja, dan kat situ memberikan kebaikan yang baik kepada company, which is dengan idea-idea tersebut mereka dapat mencapai matlamat masyarakat. Good morning, everyone. My name Aiman Faris bin Nazri, ID Matric I19103653. I want to explain about disadvantage of globalization. Globalization fuels inequality. Globalization made the rich richer and the poor poorer. Globalization leads to increased manufactured good import in developed countries with high skilled labor and increased high value tech and service export. Therefore, it creates more opportunity in developed countries with the high tech, high skill sector. Through globalization, the waste of the certain segment of the workforce increase. In highly developed nation, this occurs in the high-tech manufacturing sector and the service sector. These industries are dominated by high-skilled, college-educated workers. These workers are already drawn from the wealthy segment of a population. Simultaneously, the poor, lower-educated sector of the society face increased competition from the workers in the lower-cost countries for the unskilled labor. Their wages must be kept low to compete. Therefore, globalization is increased the wage of the wealthy section of a developed society, increasing inequality and leaving the poor segment worse off. Melalui globalisasi, upah segmen tenaga kerja semakin meningkat. Di negara-negara maju, sektor pembuatan teknologi tinggi dan sektor perkhidmatan. Industri ini dikuasai oleh pekerja berkemahiran tinggi, berpendidikan tinggi. Pekerja ini sudah diambil dari segmen penduduk terkaya. Maksudnya, segmen dan teknologi ini dikuasai oleh pekerja-pekerja yang mempunyai kemahiran tinggi dan mempunyai pelajaran dan pendidikan oleh pekerja ini. So, pada masa yang sama, sektor masyarakat yang lebih miskin ataupun tidak berpendidikan menghadapi persaingan yang meningkat daripada pekerja yang di negara-negara dengan gaji dibayar dengan kos rendah. So, gaji mereka mestilah dijaga untuk bersaing bersama-sama dengan pekerja yang mempunyai pendidikan yang terkaya ataupun yang mempunyai pendidikan yang tinggi ni. So, oleh itu, globalisasi ni dia akan mengakibatkan upah bahagian terkaya dalam masyarakat makin maju. So, yang dia akan meningkatkan ketidaksamaan dan menjadikan segmen pekerja yang tidak berpendidikan ini akan semakin buruk ataupun akan mendapat saingan oleh pekerja yang mempunyai pendidikan yang tinggi ini. Globalization leaves us vulnerable to infectious disease. Movement of people between many countries as an essential factor in the spread of a disease. Globalization increase global consumer demand. Most who enter the country illegal are not given injection and a vaccine for foreign disease when they arrive.
Globalisasi ini menjadikan kita terdedah kepada penyakit jangkit. Ini kerana pergerakan orang antara banyak negara sebagai faktor penting dalam pergerakan penyakit. Antara salah satunya penyakit ialah H1N1, COVID-19 dan lain-lain. Selain itu, tidak mendapat suntikan vaksin juga antara salah satu. Ini kerana terdapat sesebuah negara yang mundur menghantar pekerja mereka untuk bekerja di negara lain, tetapi mereka tidak mendapat menanggung kesemua kos tanggungan untuk pekerja mereka untuk mendapatkan suntikan vaksin. So ini antara salah satu menyebabkan penyakit akan senang merebak antara pekerja-pekerja yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Putri Nur Natasha binti Nur Hakimi. My metric number is I19103657. Okay, the subtopic that I'm going to present today is management challenges in global organization. Okay, the first challenges for management is different culture. Okay, kenapa different culture ni jadi salah satu cabaran kepada pihak manajemen? Kerana they need to learn about other culture, don't attempt to identify another culture too quickly, and be careful about making assumption regarding culture values. Okay, different culture adalah perbezaan budaya. Okay, bila kita dah cerita pasal organisasi global, maksudnya di luar pada negara kita. Means apa, dalam negara kita sendiri pun ada pelbagai jenis budaya. Bila kita keluar daripada negara sendiri, akan jumpa lagi pelbagai jenis budaya. Macam contohnya, budaya orang Malaysia ni tak sama pun dengan budaya orang Barat, tak sama dengan budaya orang Eropah. So management ni need to learn about the other culture, kena belajar tentang budaya orang lain. Okay, so dah jadi salah satu cabaran kepada pihak pengurusan. Okay, yang kedua, don't attempt to identify another culture too quickly. Yang bermaksud, jangan cuba mengenali budaya orang lain terlalu cepat. Okay, kenapa dia kata jangan cuba mengenali budaya orang lain terlalu cepat? Sebab kita baru sahaja mengenali budaya seseorang dan kita dah bagi assumption yang budaya orang tu macam tu. Kita dah kata, padahal kita baru je tahu pasal budaya mereka dan kita dah bagi, budaya orang ni macam ni. Sedangkan tak pun sebenarnya, sebab kita dah buat andaian kita sendiri. Kita tak boleh buat andaian kita sendiri. Sebab itulah kita kena belajar mengenali budaya orang lain. Okay, bila dah macam tu, bila kita dah berada di tempat orang lain, di luar daripada kawasan kita sendiri, kita banyak perkara yang kita perlu ambil kira. Sebagai contoh, dalam membuat keputusan, buat tindakan, kita kena ambil tahu juga apa tentang keputusan yang kita buat ni bertentangan tak dengan budaya mereka. So pentingnya perbincangan itu sangatlah penting kan untuk mencapai ke persetujuan orang ramai. Dan kalau kita tak buat perbincangan, mungkin kita akan tindakan yang kita lakukan tu mungkin bercanggah dengan budaya mereka. So tak okey, tak boleh. Okay. Yang ketiga, be careful about making assumption regarding culture values. Okay, berhati-hati dalam membuat andaian mengenai nilai sesebuah budaya. Okay, kenapa point ni jadi salah satu cabaran lah kan dalam different culture? Sebab kita kan baru kenal sahaja satu budaya tu. Dan kita mengandaikan, budaya orang ni macam ini. Budaya kita macam ni. Mungkin dia tak belajar habis tentang sesuatu budaya tu dan dia dah buat assumption, dia dah buat andaian, budaya orang ni macam ni. Macam contoh lah kan, orang Malaysia ni terkenal dengan sopan santun. Lepas tu dia buat assumption negara orang lain tu tak pun, dia pun ni tak sopan santun pun. Sedangkan mereka pun jadikan sopan santun tu antara salah satu adat lah untuk negara mereka sendiri. So kita dah buat assumption kata mereka tak pun macam tu. Kita tak boleh assume yang kita punya budaya ni lebih baik daripada budaya orang lain. Tak boleh. Sebab
Kita tak kenal pun orang tu. Lepas tu kita kata, okay, kita punya budaya ni bagus untuk organisasi ni. Bagus untuk kita terapkan dalam organisasi ni, tak boleh. Sedangkan kita kena belajar dan tahu dulu tentang budaya orang lain. Sebab ini dalam peringkat global, bukan dalam peringkat lokal. Okay. The next point is resistant to change. Yang bermaksud tahan terhadap perubahan. Must change according to globalization factor. Berubah mengikut faktor globalisasi. Berubah mengikut faktor organisasi. Okay. Kenapa kena berubah mengikut faktor globalisasi? Sebab global ni makin bertambah baik kan. Semakin lama semakin bertambah baik, semakin bertambah maju. So if kita remain in the same level je, so kita punya company ni atau organisasi kita ni tak akan naik sama dengan organisasi lain. So if kita nak remain on the top, kita kena berubah mengikut faktor global. So, jadi kita punya company ni, kita punya organisasi tak akan ketinggalan. So, kita akan sentiasa berada sama tinggi, sama tahap dengan company-company yang lain. Sebab kita berubah mengikut faktor global. Faktor global. Okay. That's for the second point. Okay, the third point is empowering people. Yang bermaksud memperkasakan orang. Delegating power to the local company manager. Berikan kuasa kepada pengurus dan syarikat tempatan. Okey, kenapa empowering people ni jadi salah satu cabaran kepada pihak pengurusan? Sebab bila kita dah berada di peringkat global, kita akan, kan macam tadi, berbeza daripada segi budaya. Dan salah satu perbezaan yang ketara adalah dari segi bahasa. Let's say kita cerita pasal negara yang berdekatan dengan kita seperti negara Thailand. Okay, kita kurang faham dengan apa bahasa yang mereka pertuturkan. Jadi, kita memberikan kuasa kita kepada pengurus atau supervisor tempatan. Kiranya supervisor di orang lokal, kita bagi kuasa kita buat company dekat Thailand. Dan kita lantik pengurus-pengurus tu daripada orang Thailand tu sendiri, orang tempatan sendiri. Jadi, bila kita dah lantik daripada orang tempatan tu sendiri, jadi lebih mudah untuk pihak pengurusan ni untuk memberikan tugasan dan membuat keputusan. Bila kita dah bagi kuasa kita kepada supervisor ataupun pengurus tempatan dalam membuat keputusan atau memberi tugasan, so mereka lagi senang untuk bertutur memberi tugasan kepada anak-anak bawahannya, pekerja-pekerja bawahannya. Macam contohlah kan, kita tak faham bahasa Thailand, but then susahlah kita nak bagi kita punya tugasan kepada mereka. So bila kita dah bagi kuasa kita kepada pengurus tempatan, mereka lebih mudah memahami apa tugasan yang perlu dilakukan. Jadi tugasan yang dilakukan tu lagi mudah lah nak settle semua tu, sebab mereka faham dan jelas tentang apa yang perlu dilakukan. Yang keempat adalah improving quality and productivity. Mempertingkatkan kualiti dan produktiviti. Organization and employees must equipped to possess require skill to adapt technologies changes to improve productivity and meet customer quality expectation. Okay, bila kita dah cerita pasal global, means kita akan tahu tentang perkembangan teknologi baru. Bila dah berkembangan teknologi baru, kita as a employee perlukan skill untuk mengendalikan teknologi tersebut. Bila pihak pengurusan ni memberi latihan kepada pekerja-pekerja ni
tentang cara untuk mengendalikan teknologi-teknologi baru tersebut. Jadi lebih mudahlah kerja yang perlu dilakukan kan. So, bila teknologi bertambah baik, kualiti produk pun akan menjadi bertambah baik lah, sebab teknologi dah bertambah baik. Kualiti produk tu akan menjadi bertambah baik setara dengan apa yang customer harapkan. Dia ni lah mencapailah expectation pelanggan. Macam tu. So bila dah improve productivity means teknologi, automatic quality barang pun akan menjadi bertambah baik. Okay. Lastly is leadership. Requiring manager and leader in the globalized era to increase their judgmental power, use of persuasions and influence shaping of the behavior of the people in the organization. Leadership means kepimpinan. Memerlukan pengurus atau pemimpin di era globalisasi untuk meningkatkan kekuatan pertimbangan mereka, penggunaan pujukan dan pengaruh membentuk tingkah laku orang dalam organisasi. Setengah manager ataupun pengurus ni tidak mempunyai skill untuk dia kendalikan dia punya employee ni, oleh sebab different culture kan, perbezaan dari segi budaya. So pihak pengurus ni jadi sukar untuk beri tugasan kepada mereka, untuk bekerjasama dengan mereka sebab kan different culture ni, so agak sukar. Jadi pengurus ni kena ambil one step yang di mana mereka perlu gunakan strategi yang lebih baik. Seperti contohnya mungkin pengurus-pengurus ni perlu bertanya tentang mungkin perlu mengenali mereka dengan lebih dalam lah, bukan dari segi kerja saja. As a pengurus tak boleh lah nak push the employee untuk terus buat kerja. Mungkin employee tu akan jadi stress sebab selalu kena push kan. Tapi pengurus ni kena gunakan kuasa dia as a pengurus untuk memberi arahan dengan betul. Lepas tu perlulah pengurus ni mengetahui apa kelemahan ataupun kelebihan setiap pekerja yang dia ada lah kan, supaya bila dah ada keserasian di antara pengurus dan pekerja, goals syarikat tu lebih mudah untuk dikecapi. Sebab pengurus dan pekerja sama-sama bekerjasama, berganding bahu bekerjasama untuk mencapai matlamat syarikat. So leadership ni memainkan peranan yang penting untuk untuk kesejahteraan syarikat. Itu sahaja daripada saya. That's all from me. Thank you. My name is Nurfatia binti Azizi. My matric number I19103651. My topic is managing a multinational organisation. Multinational bermaksud termasuk atau melibatkan beberapa negara atau individu dari beberapa kebangsaan. In this section, we will discuss about staffing, training and managing employees for international business operation. First, staffing policies. Expatriate are domestic employees working in foreign office. Maksud expatriate ialah kita bekerja di luar negara ataupun orang luar negara bekerja di negara kita. This happen when the employees from the home office certain information or skill which are believed to be critical to the success of the foreign operation. Concerned with the selection of employees for particular job, this process involves selecting individuals who have the skill required to the job.
Okey, maksud staffing policies ni maksudnya sesebuah syarikat akan mencari pekerja yang berpengalaman dan berkemahiran berbanding kelayakan. Contohnya, seseorang ni dia ada pendidikan tetapi dia tak ada pengalaman. Dan lagi seorang, kelayakannya hanya sedikit tetapi pengalaman dengan kemahirannya lebih tinggi. Dan syarikat tersebut memilih orang yang berpengalaman dan berkemahiran. Okay, problem faced by expatriate. A prominent issue in international staffing in expatriate failure. The reason which contributed to an expatriate failure. Yang pertama, ketidakupayaan pasangan pengurus untuk menyesuaikan diri. Yang kedua, ketidakupayaan pengurus untuk menyesuaikan diri. Yang ketiga, kematangan peribadi atau emosi pengurus. Yang keempat, masalah keluarga. Yang kelima, ketidakupayaan pengurus untuk menangani tanggungjawab yang lebih besar. According to Dolling and Schuler, training such as culture training, language training, and practical training can help both the manager and his or her spouse to overcome these problems. The following describe the type of training mentioned. Yang pertama, culture training, latihan budaya. Latihan budaya bertujuan untuk memupuk penghargaan terhadap budaya negara tuan rumah. Ideanya adalah bahawa pemahaman yang lebih baik mengenai budaya negara tuan rumah akan membantu pengurus berempati dengan budaya, meningkatkan keberkesanan pengurus dalam menangani warga negara tuan rumah. Yang kedua, language training, latihan bahasa. Menyediakan bahasa asing untuk expatriate dapat meningkatkan keberkesanan pekerja dan membolehkan pekerja berhubung dengan lebih baik dan lebih mudah dengan budaya asing. Ini memupuk imej organisasi yang baik di negara tuan rumah. Yang ketiga, practical training, latihan praktikal. Jenis latihan ini bertujuan untuk membantu pengurus expatriate dan keluarga terdekat untuk menjalani kehidupan seharian mereka di negara tuan rumah. Semakin cepat rutin ditetapkan, semakin baik prospek bagi seisi keluarga untuk berjaya menyesuaikan diri. Seterusnya, penilaian prestasi ditakrifkan sebagai proses yang sistematik di mana kepribadian dan prestasi pekerja dinilai oleh penilai terhadap standard yang telah ditentukan seperti pengetahuan tentang pekerjaan, kemampuan kepimpinan, sikap terhadap pekerja, kehadiran, kerjasama, kesihatan dan lain-lain. Penilaian prestasi dijalankan untuk mengenal pasti kebolehan dan kecekapan seseorang pekerja untuk pertumbuhan dan perkembangan masa depan. Ini bertujuan untuk memastikan nilai pekerja kepada organisasi tempat dia bekerja. Akhir sekali, papasan. Sebilangan besar syarikat memastikan bahawa pekerjaan expatriate memberi keuntungan keuangan kepada pekerja. Pakej papasan merangkumi bukan hanya gaji, tetapi beberapa perkara lain yang mungkin ditawarkan oleh syarikat secara keuangan untuk memastikan penempatan semula kelihatan menguntungkan. Oleh kerana expatriate jangka panjang mungkin ingin berpindah dengan keluarga mereka, kebanyakan syarikat juga menawarkan bantuan seperti tempat tinggal keluarga. Di samping itu, mereka mungkin memberikan kos yang berkaitan dengan pemilihan rancangan, perawatan kesihatan dan bantuan integrasi seperti pelajaran bahasa dan pemandu tempatan. Bagi keluarga yang tidak berpindah dengan expatriate, syarikat akan sering menawarkan anggaran perjalanan yang lebih besar atau lebih banyak hari percutian agar pekerja dapat terus berhubung dengan keluarga mereka. Terdapat sejumlah faedah cukai yang dapat ditawarkan oleh syarikat yang dapat menyamakan cukai. Selalunya, pekerja membayar cukai apa yang mereka mungkin harapkan di negara asal mereka. Dan syarikat tersebut membuat perbezaannya sehingga pekerja tersebut tidak terpengaruh secara negatif oleh dasar cukai asing yang mungkin berbeza dengan mereka sendiri. Setiap wang dan bonus lain juga boleh digunakan untuk expatriate. Tawaran boleh berbeza bergantung kepada keadaan pekerja. Sekiranya terdapat perbelanjaan yang harus dibayar di rumah,
dan juga di luar negara, syarikat sering menawarkan jumlah wang harian atau bulanan untuk digunakan perbelanjaan hidup seperti makanan dan sewa. Okay, that's for. Okey, seterusnya kita pergi kepada literature review, di mana literature review ni saya ambil daripada sebuah jurnal yang bertajuk Globalization, Changes and Strategies for Managing Workers Resistant in Work Organization in Nigeria. Okey. Okey, kita pergi kepada poin yang pertama, di mana the International Monetary Fund 1997 defines globalization as the growing economic interdependence of countries worldwide through the increasing volume and variety of cross-border transaction in goods and services and of international capital flow, and also through the more rapid and widespread diffusion of technology. Di mana dia kata globalisasi adalah saling bergantung ekonomi yang semakin meningkat daripada negara-negara di seluruh dunia melalui peningkatan jumlah dan pelbagai transaksi yang berlaku merentasi sempadan dari segi barang, dari segi perkhidmatan ataupun dari segi aliran modal, dan juga melalui disebabkan teknologi yang semakin meningkat dari hari ke hari. Okey, untuk poin kedua iaitu daripada Kwanashi 1998, di mana defines globalization as a process of integrating economic decision making such as the consumption, investment and saving process all across the world. It is a process of creating a global market in which increasingly all nations are forced to participate. Di mana dia kata globalisasi ini mendefinisikan sebagai satu proses mengintegrasikan pengambilan keputusan dari sudut ekonomi seperti proses penggunaan, dari segi proses pelaburan ataupun simpanan di seluruh dunia. Ia merupakan satu proses yang mewujudkan pasaran global di mana semakin meningkat di seluruh negara yang memaksa untuk mereka memasuki globalisasi. Okey, untuk poin yang ketiga, why do workers resist changes in organisation? In psychological reason, Mayer 1989 and Barron 1980, the change may require the interpretation of new stimuli and reorganization of behavioral process. Di mana bila berlakunya globalisasi, jadi sesetengah pekerja ni di mana dia resist, maksudnya dia tak nak ada berlakunya globalisasi sebab dari sudut psikologi dia kata dia orang kena ada satu rangsangan baru dan juga dia orang boleh menyebabkan berlakunya satu lagi perubahan organisasi. Okay, next kita pergi kepada case study, di mana case study ini saya ambil daripada buku Principle of Management di bawah tajuk Managing Globalization. Okey, sekarang kita pergi kepada case study di mana Boost Juice expansion into Malaysia. Di mana Boost Juice ni nak memperkembangkan perniagaan dia ke Malaysia. Okey, untuk perniagaan pertama iaitu Boost Juice is an Australian multinational enterprise. So Boost Juice ni adalah enterprise yang multinational di Australia. The CEO and founder of Boost Juice is a Janine Alice, a successful female entrepreneur in Australia. Maknanya Janine Alice ni adalah seorang usahawan wanita yang berjaya di Australia. And the main aim of Boost Juice is to sell healthy fruit juice and smoothie. Dan tujuan utama Boost Juice ni ditubuhkan adalah untuk menjual jus buah-buahan yang sihat dan juga smoothie. The first store she opened was in Adelaide. Okay, itu store pertama yang dibuka di Adelaide. Boost Juice grew rapidly due to consumer acceptance of its product, and this led to many new stores being opened in Australia. Okey, Boost Juice ni berjaya berkembang dengan pesatnya disebabkan produk dia dapat diterima oleh para pembeli, di mana dia lead to many new store being open in Australia. So lebih banyaklah gerai-gerai dia yang dibuka di Australia. Okey, untuk perangkan kedua, Boost Juice successfully expand to many other international destination and is currently operating in more than 40 countries. Di mana Boost Juice ni berjaya mengembangkan perniagaan dia ke tahap international dan sekarang ni dia beroperasi lebih daripada 14 buah negara. The company accumulated the knowledge and experience required to establish operation in Malaysia. The executive of Boost Juice in Malaysia as well as its Malaysia franchise play an important role in Boost Juice internationalization. Di mana dia kata dia ambil semua ilmu yang dia ada dan pengetahuan yang dia ada dan pengalaman yang dia ada untuk dia beroperasi di Malaysia. Sebab bagi dia, apa yang dia buka kat Malaysia ni juga membawa nama Boost Juice ni sebagai ke tahap international. Okey. Okey, kita sambung kepada slide yang tadi.
dari case study iaitu slide yang ketiga. The company give great importance to the selection of potential employees and their training and development, especially in the area of customer service, motivation and enthusiasm, in order to provide a fun and positive environment for the consumer who could potentially switch to other alternative juice products anytime. Okey, maksud dekat sini, company Boost Juice ni dia memberi sangat titik berat kepada jenis pemilihan pekerja dia dari segi macam mana, dari segi training yang diberikan dan juga perkembangan pekerja-pekerja dia. Terutamanya amat penting adalah bagi pekerja yang duduk di bahagian customer service dan juga dia punya motivasi dan semangat diorang untuk provide a fun and positive environment supaya consumer ni lebih seronok untuk membeli dengan lebih seronok untuk membeli produk diorang bila dilayan dengan baik, di mana dia memberi satu potential supaya pembeli ni akan cuba untuk merasa produk diorang yang lain pula. Okay, so Boost Juice product were the result of R&D efforts to make them nutritious alternative to fast food. Its product are 98% fat-free and do not contain any artificial flavoring or coloring. The company focused on innovation and product development because it was one of the best way to sustain its market position ahead of its competitors. Okay, jadi Boost Juice ni dia membuat research dan develop diorang punya research tu untuk menghasilkan satu nutritious alternative to fast food. Minuman yang sihat dari segi fast food. Di mana dia punya minuman adalah 98% fat free dan tak ada mengandungi apa-apa pewarna ataupun perisa tambahan. Dan juga company dia fokus kepada inovasi produk dan juga pembangunan produk itu sendiri sebab itu adalah salah satu cara yang terbaik bagi mereka bagi kekal di dalam market position untuk bersaing dengan competitors yang lain. Boost Juice marketing and branding via social media was also crucial and was particularly appealing to youngster. Okay, dia punya marketing dengan branding dia pun sangat famous dekat social media yang mana terutamanya dalam kalangan orang-orang muda. There was also the introduction of new innovative products such as unique flavor for new smoothie line to differentiate its product from competitors. Di mana dia juga memperkenalkan produk baru dari segi rasa smoothie yang unik, di mana dekat situ ada line di antara produk dia dengan produk yang lain yang membezakan produk dia dengan produk syarikat-syarikat lain supaya dia dapat bersaing dengan company-company lain. Okay. Okey, untuk slide seterusnya, kita tengok ni di mana cara dia buat marketing lah. Dia buat portal ataupun laman web Boost Juice sendiri supaya pelanggan ni dapat tahu lagi tentang apa yang diorang sajikan kepada pembeli ataupun apa cadangan dia kalau nak air yang lebih bertenaga ataupun untuk orang diet macam mana kan. So dia bagi tahulah sedikit macam mana pembeli ni boleh tahu apa yang bagus untuk diorang kan. So ni cara marketing dia lah dari segi laman web dia. Okey, sekarang kita akan pergi kepada soalan bagi case study tadi di mana discuss and describe the factors that Boost Juice had to consider before it went international. Di mana dia suruh kita berbincang dan describe beberapa faktor yang Boost Juice ni perlu ambil kira sebelum dia pergi ke tahap international. Okey, untuk poin yang pertama iaitu operational structure ataupun human talent. Human talent ni maksudnya bakat pekerja yang nak diambil untuk dia masuk ke dalam organisasi Boost Juice itu sendiri. Di mana companies take as an important to selection of potential employees, training and development. Di mana dekat peringkat ketiga tadi dia kata company Boost Juice ni sangat menitik beratkan tentang pemilihan pekerja dan juga training yang diberikan dan juga perkembangan pekerja diorang. It is compliant requirement and consideration when hiring employees including culture norms, benefit and compensation. Okey, apabila kita pergi kepada tahap yang lebih tinggi, memang kita perlu consider dan kita kan tengok tahap culture norm dia macam mana. Okay, so kita kan tahulah apa benefit yang akan kita dapat, company kita dapat apabila kita pergi ke globalisasi atau kita pergi ke sesuatu tempat tu. Dia punya pekerja dia macam mana dan pampasan yang kita nak berikan kepada pekerja kita nanti. Okay, untuk poin yang kedua iaitu taste ataupun rasa. Based on the case that Boost Juice consider in unique flavour for each smoothie. Di mana dia kata Boost Juice ni sangat consider ataupun ambil berat tentang flavour yang unik untuk setiap smoothie dia. Tu dia punya marketing lah.
Okay, because for entering international markets can be very difficult for some company because of some country eating habit. So sangat susah, terutamanya macam boost juice ni adalah berkaitan dengan makanan, di mana dia perlu consider dengan eating habit bagi sesebuah negara tu. Macam Malaysia, bila dia bawa masuk boost juice ni dalam Malaysia, adakah orang Malaysia ni boleh terima dengan dia punya flavor, dia punya rasa. So sangat penting untuk dia faham cita rasa orang Malaysia ni macam mana. Okay, in related, boost juice product were the result to make them a nutritious alternative fast food, di mana dia menghasilkan minuman yang bernutrition yang beralternatifkan fast food. Okay. Okey, seterusnya kita sambung ke slide yang seterusnya untuk poin nombor 3, iaitu cultural factor dari segi language. Okay, based on case had informed that Boost Company provided training on the customer service in order to provide a fun and positive environment for the consumer. Indirectly, it is a proactive step so that the company can compete with existing local or global company. Okey, mana dia cakap tadi dia akan bagi training kepada pekerja-pekerja dia supaya dia dapat provide fun and positive environment. So, terutamanya bagi orang yang duduk di customer service, di mana ia merupakan salah satu langkah yang proaktif. Dia boleh compete dengan local company. Malah kalau betul-betul berjaya, dia boleh outstanding, dia punya company lebih outstanding berbanding local-local company yang ada dekat Malaysia ni. Okay, poin terakhir iaitu stability. Okay, tadi kita dah pergi kepada human talent, kita dah tahu kan. Lepas tu kita dah pergi kepada taste, cita rasa, kita dah pergi kepada culture factor dari segi training language. Lepas tu dia kena tahu macam dia nak stable kan dia punya company. Okay, Boost focus on innovation and product development because it was one of the best way to sustain its market position ahead of its competitors. Di mana dia kata dia sangat fokus kepada innovation dan juga kemajuan produk dia ataupun peningkatan produk dia supaya dia dapat sustain in market position of its competitors. So dia kenalah buat satu inovasi baru dari hari ke hari supaya dari segi perkembangan produk dia, supaya orang tertarik nak tahu apa akan Boost Juice yang akan bagi lagi kepada pelanggan-pelanggan dia. Okey, seterusnya kita pergi kepada kesimpulan ataupun conclusion untuk keseluruhan tajuk Globalization, Managing Global and Local. In conclusion, the process of globalization is a complex phenomenon that bears both positive and negative outcome, di mana proses globalisasi ini adalah proses fenomena yang kompleks yang boleh membawa kepada positive and negative outcome. They are both winner and loser depending on, among other elements such as regions, industries, professions and skill level, di mana ada yang berjaya dan ada juga yang tak berjaya pada peringkat globalisasi ini, di mana dia bergantung kepada beberapa elemen lain seperti regions, industri, profession dan juga skill level dalam organisasi itu sendiri. Okay, next, globalization causes and intensifies ongoing tension between force pertaining to standardization and consolidation at one continuum and a need for localization adaptation at the other extreme, di mana globalisasi ini menyebabkan dan meningkatkan tekanan yang berlaku di antara momentum ataupun tenaga yang diperlukan bagi mencapai standardization yang telah ditetapkan dan juga proses yang berterusan bagi keperluan penetapan yang kukuh bagi syarikat itu sendiri dan juga penerimaan bagi peringkat yang lebih ekstrim untuk masa akan datang. This ongoing tension represent one of the main challenges of doing and managing a business or enterprise internationally, di mana tekanan yang berlaku ini merupakan salah satu punca ataupun berlakunya challenges untuk mengaplikasikan globalization ni, proses globalization ni dengan cara untuk kita mengatasi organisasi kita supaya kita punya business dapat kekal di tahap market dan market global dan juga international. Okey, seterusnya adalah reference rujukan yang kami gunakan untuk tajuk globalization ni, iaitu dari segi literature review, di mana saya ambil daripada Globalization Changes tadi, laman web jurnal tu. Dan yang kedua adalah kami rujuk kepada Principle of Management Oxford Textbook 3rd edition, kebetulan di situ, dari chapter 3 Managing Globalization. Okey, yang ketiga kami cari daripada sumber-sumber YouTube yang berkaitan dengan organizational behaviour pada tahap globalization. Itu saja perkumpulan kami. Sekian, terima kasih.